yang akan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berikan kepada umatnya kelak pada yaumul qiyamah. Kemudian setelah mereka mendapatkan syafaat daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, gak jadi dimasukkan ke dalam neraka, dikumpulkan bersama orang-orang yang akan masuk surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian setelah itu baru digiring mereka menuju Shiratal Mustaqim, penentuan terakhir. Apakah orang itu akan selamat masuk surga atau tercebur ke dalam nerakanya Allah Subhanahu Wa Taala? Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berada di sisi Shiratal Mustaqim, seperti jawaban beliau kepada sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu tatkala bertanya, "Ya Rasulullah, aina ajiduka fil mahsyar?" Di mana aku mendapatkan engkau di padang mahsyar nanti ya Rasulullah? Kata baginda Nabi, "Ana fil haud." Aku akan menunggu kalian di haud, di telaga, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata sahabat Anas bin Malik, "Wa ifa illam ajidka?" Apabila kami tidak mendapatkan engkau ya Rasulullah, di mana lagi aku akan mencarimu ya Rasulullah? Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana fis sirat." Aku di Shiratal Mustaqim. Aku mengawasi umatku semuanya yang lewat Shiratal Mustaqim. Tatkala umatnya satu persatu melewati Shiratal Mustaqim, ada yang lewat seperti kalbar, seperti kilat, set, langsung nyampe. Ada juga di antara mereka yang lari seperti kuda. Ada juga di antara umatnya baginda Nabi Muhammad ada yang jalan santai. Kemudian ada juga yang merangkak. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat yang merangkak, kemudian yang merayap, yang bergelantungan di Shiratal Mustaqim. Beliau angkat tangan beliau minta kepada Allah, "Ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim, ya Allah selamatkan ini umatku ya Allah. Mau menyeberang Shiratal Mustaqim ya Allah. Jangan ceburkan mereka, jangan gelincirkan mereka ke dalam neraka-Mu ya Allah." Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan umatnya satu persatu di sisi Shiratal Mustaqim. Di ujung Shiratal Mustaqim melihat umatnya yang mau lewat, angkat tangan beliau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam minta kepada Allah, "Rabbi sallim, Rabbi sallim." Selamatkan ya Allah. Sampai sudah semuanya terkumpul di ujung Shiratal Mustaqim, berkumpul semuanya, dilihat satu persatu oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tatkala beliau ingin masuk dalam surganya Allah bersama kaum mukminin yang ada pada waktu itu, beliau masih mendengar beberapa orang daripada umatnya yang berteriak di dalam nerakanya Allah. Kemudian beliau urung, beliau gak jadi masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Beliau tunda. Kemana beliau? Beliau lari di bawah arsy Allah. Kemudian beliau sujud sampai Allah Taala mengatakan, "Ya Muhammad, irfa' ra'sak, sal tu'ta washfa' tushaffa." Wahai Muhammad, angkat kepalamu. Sal tu'ta, kamu minta apa aku akan beri. Washfa' tushaffa, kamu minta syafaat, aku akan berikan syafaat kepada umatmu wahai Muhammad, sehingga umatmu tidak ada lagi yang ada di dalam neraka. Apa kata jawab kita Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Idallah arda ya Rabb, wa wahidul ummati finnar." Kalau begitu ya Allah, aku gak ridha kalau masih ada salah satu umatku yang ada di dalam neraka. Itulah keinginan, cita-cita baginda Nabi Muhammad SAW agar kita semuanya selamat di dunia dan juga selamat di akhirat, sampai berkumpul bersama baginda Nabi Muhammad SAW. Inilah yang membuat Siti Fatimah radhiyallahu taala anha menangis. Ya, membuat Siti Fatimah radhiyallahu taala anha meminta kepada Allah Subhanahu wa taala satu jaminan pengganti daripada mahar beliau yang diberikan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Karena Siti Fatimah pada waktu itu dilamar oleh Sayyidina Ali dengan mahar 400 dirham. Putri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, putri manusia yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan mahar cuma 400 dirham. Sehingga beliau Siti Fatimah bilang kepada ayahanda beliau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ya abati, wahai ayahku, aku ini putri, pantaskah Ali memberikan mahar kepadaku 400 dirham?" Kemudian turun malaikat Jibril kepada baginda Nabi Muhammad, "Sampaikan kepada Fatimah, Allah akan sediakan surga baginya sebagai pengganti daripada mahar yang diberikan oleh Ali."
Kemudian kata Siti Fatimah, tidak, ya wahai ayahanda, aku tidak menginginkan surga, tapi aku inginkan Allah berikan jaminan kepada aku agar nanti sebagai pengganti maharnya Ali, agar nanti Allah berikan syafaat untuk umatmu wahai ayahanda. Kata Siti Fatimah. Ditanya oleh baginda Nabi SAW, kenapa kau minta ini wahai Fatimah? Dijawab oleh Siti Fatimah, iya ya Rasulullah, ya wahai ayahanda, karena engkau tidak akan senang kalau masih ada umatmu yang sengsara baik di dunia maupun di akhirat. Aku tidak ingin engkau sedih ya Rasulullah. Aku tidak ingin engkau merasa bersedih wahai ayahanda. Aku ingin engkau tersenyum. Aku ingin engkau bergembira. Maka dari itu aku minta hal ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ditulis oleh Siti Fatimah hal tersebut, dan tatkala wafat minta kepada Sayyidina Ali untuk dibawakan untuk disilipkan di kain kafannya, untuk diminta kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah perhatian baginda Nabi Muhammad SAW, rauf dan rahimnya baginda Nabi Muhammad kepada kita umatnya. Walaupun kita sudah jauh dari ajaran beliau, walaupun kita sudah tidak taat lagi kepada Allah, tidak taat lagi kepada baginda Nabi Muhammad SAW, tapi baginda Nabi Muhammad masih betul-betul perhatian dan sayang kepada kita. Beliau selalu mendoakan kita, beliau selalu ingin kita ini selamat baik di dunia maupun di akhirat, dan beliau tidak ingin kita atau salah satu daripada kita masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan kita tadi membaca Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kita bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad, mengucapkan salam kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan insya Allah dan pasti baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan menjawab salam kita, akan membalas daripada salawat dan salam kita, seperti yang disabdakan oleh beliau, ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Tidaklah salah seorang di antara kalian bersalam kepada aku, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidaklah terkecuali Allah mengembalikan ruhku ke dalam jasadku sampai aku membalas salam orang tersebut. Dan di dalam hadis lain baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila ada seorang bersolawat kepada beliau, maka beliau akan membalasnya, dan beliau akan menyebutkan nama kita dan nama ayah kita. Itulah hadirin kasih sayang dan kepedulian baginda Nabi Muhammad SAW, sampai beliau katakan, aku ini lebih sayang kepada kalian lebih daripada seorang ibu menyayangi anaknya. Maka dari itu mudah-mudahan berkat salawat Nabi SAW dan berkat istiqamah jamaah majlis Rasulullah SAW di dalam bersalawat kepada baginda Nabi SAW, mudah-mudahan kelak kita bisa diaku oleh umatnya baginda Nabi Muhammad, bisa dipanggil oleh baginda Nabi Muhammad, bisa berbaris dengan barisannya baginda Nabi Muhammad, bisa berbaris di bawah benderanya baginda Nabi Muhammad SAW, bisa ikut di belakang baginda Nabi Muhammad sampai ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan syafaatul uzma daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. لقد أشهدت لنعجب الأنصاب وتحيي القلوب تحيي الأشجان والله